Okay, pada hari Isnin 18 Oktober, 8 suku malam kita akan solat isyak dan dan ada bacaan al-mulk. Kemudian diteruskan dengan qasidah. Lepas qasidah habis, pelajar akan pergi ke checkpoint masing-masing untuk kuis melalui rasul, pertandingan khuat dan pertandingan jawi. Kemudian habis pertandingan itu semua, pukul 10 semua pelajar bersurai. Pada keesokan paginya, pada hari Selasa, 4.30 pagi, pelajar akan bangun tidur dan terus bergerak ke surau untuk mengadakan qiyam mulia perdana yang akan bermula pada 5 suku pagi. Kemudian selepas qiyam mulia habis, akan sahur beramai-ramai di surau. Kemudian habis sahur, solat subuh secara berjemaah dan diteruskan dengan ceramah Maulidur Rasul pada pukul 6 suku pagi. Lepas habis ceramah, akan ada penyampaian cenderamata kepada penceramah. Kemudian pelajar akan bersurai pada 7 suku pagi. Kemudian akan disambung pada waktu malam, iftar perdana secara ramai-ramai di Dewan Selera pada pukul 7. Kemudian diteruskan dengan solat maghrib. Kemudian lepas solat maghrib, akan ada majlis penyampaian hadiah pada jam 7.45 malam. Kemudian pelajar boleh bersurai pada pukul 8 malam. Okey, Aulia, teruskan. Okey, baiklah. Terima kasih kepada Saudara Syamizi. Saya akan teruskan untuk perincian program. Bagi aktiviti pertama, iaitu kuis Maulidur Rasul, pelajar akan dibahagikan kepada beberapa kumpulan dan kumpulan ini akan digerakkan kepada setiap checkpoint. Jadi di checkpoint-checkpoint ini akan terdapatnya AJK yang bertugas yang akan menjalankan program tersebut. Kemudian, bagi aktiviti kedua, iaitu pertandingan khat, bagi pertandingan ini, wakil setiap kelas adalah sangat diperlukan dan kami akan sediakan peralatan untuk tulisan khat ini seperti peralatan khat dan juga kertas. Kemudian bagi aktiviti ketiga, iaitu pertandingan jawi, wakil setiap kelas harus menghantar seorang wakil dan kami akan memberi perkataan dan mereka akan mengeja perkataan tersebut. Badan akan menyediakan setiap orang untuk in charge bagi setiap orang supaya tak ada yang menipu lah macam tu. Kemudian untuk qiyam mulia perdana pula, setiap pelajar diwajibkan untuk datang pada program ini dan kami akan jalankannya pada yang telah ditetapkan oleh Syamizi tadi. Kemudian untuk implikasi kewangan pula, kami memerlukan sebanyak RM288 iaitu daripada wang caruman pelajar. Kemudian kalau kita lihat di bahagian ini perbelanjaan, sebenarnya kami tertinggal satu iaitu kami tertinggal satu pertandingan yang memerlukan peruntukan sebanyak RM44 sebenarnya. Jadi sebenarnya jumlah wang aset ialah RM288. Kalau boleh lihat jumlah belanjaan kat sini ada RM240. Ada tersilap sedikit error kat situ. Jadi kalau boleh lihat kat sini, untuk kuis Cinta Rasul, kami akan memberi hadiah kepada setiap kelas untuk yang checkpoint tadi menang. Kami akan memberi hamper yang berjumlah sebanyak RM50 untuk tempat pertama, RM50 untuk tempat kedua dan RM40 untuk tempat ketiga. Kemudian untuk pertandingan khat, kami akan memberikan wang tunai kepada pelajar iaitu sebanyak RM20 untuk tempat pertama dan RM15 untuk tempat kedua dan RM10 untuk tempat ketiga. Sama juga seperti program aktiviti Ijaz Zahir di mana kami akan memberikan wang tunai serta jumlah yang sama bagi tempat jumlah yang sama dengan pertandingan khat tadi iaitu RM20 tempat pertama, RM15 tempat kedua dan RM10 bagi tempat ketiga dan ada lagi satu program iaitu berjumlah RM48 yang total semua sekali ialah RM288. Jadi sekian daripada kami. Jika terdapat sebarang soalan, bolehlah diajukan kepada pihak kami untuk pencerahan. Saya buka soalan kepada para juri. Ada apa-apa yang kita perlukan additional clarification? Saya ada beberapa komen. Yang first saya nak cakap tanya. Sangat clear, sangat bagus. The flow presentation tu ada dan the pecahan pembahagian untuk setiap pembentangan, setiap ahli ada masa yang cukup untuk cakap masing-masing. So itu clear dan memang nampaklah mula-mula start dengan Kamalia and then Syamizi, lepas tu Aulia. So senanglah nak ikut, adalah kejap
kejap lompat sana sini, lompat sana sini kan. So itu okey. Cuma kalau boleh elakkan untuk membaca sebab I think tadi masa mula-mula macam agak sedikit panjang. So it's a bit difficult untuk kita orang follow through. Tapi other than that, saya rasa okey. Cuma untuk implikasi kewangan, macam tadi Alia cakap yang ada terlepas something kan. So itu tak apa. Memang bagus kalau betul lah ini memang betul-betul pembentangan kita kerja yang sebenar. Baguslah untuk clarify yang sebenarnya ada kesalahan dan extra RM48 tu sebenarnya dari untuk pertandingan yang keempat, petang pertandingan dia. Tapi macam okeylah, itu saya applaud, memang bagus. So Azri dengan Huren ada apa-apa? Can you hear me? Boleh? Okay. Boleh. For kumpulan satu, I would like to applaud Aulia because saya dapat rasa and dapat sense her confidence. Aulia sangat confident dalam menyampaikan dan explanation Aulia pun jelas. But for the first two speakers, I would like it to be more formal and macam Fazlin ada mention earlier, elakkan membaca especially bahagian pengenalan and introduction. Sebab introduction ni akan give an impression. So it will be better if you remain eye contact and try to explain without reading. That's all. Congrats, Aulia. Terima kasih. For me, okay, tanya kepada ketiga ahli kelas satu. Cuma sama juga komen saya untuk yang speaker pertama tadi. Kalau boleh, sebab tadi kita ada banyak macam gap-gap dan apa kan. So, nampak tak berapa ready dan meyakinkan. Yang lagi satu, saya daripada macam ni. Sebab kita kata-kata bahasa Melayu, saya nampak tadi dekat halaman 5 perincian program yang in charge. So, saya rasa mungkin lebih baik sekiranya in charge tu kita pakai bahasa Melayu juga. Ada apa-apa soalan ke daripada para pembentang di kumpulan satu yang nak tanyakan apa-apa? Kalau tak ada, Cik Gansha ada dengar ke tadi? Cikgu ada dengar, Fazlan. Betul boleh cik tengok atas lagi kita kerja dia. Okay, bawah sikit, turun sikit. Okay, lagi. Okay, stop. Okay, untuk penyertaan ni, kalau boleh tulis bilangan pelajar berapa. Supaya bila pihak pengurusan tengok jumlah yang nak diluluskan, dia boleh tengok kesesuaian dengan penyertaan. Kalau kamu punya penyertaan semua pelajar tu berapa ratus orang, jadi mungkin ada kat situ budi bicara daripada pihak pengurusan. So jangan tulis semua pelajar, tulis berapa bilangan pelajar. Okay, terima kasih. Okay, baik. Bawah lagi. Okay, lagi bawah. Next. Okay. Next time kalau dalam pembentangan, tak, ini hanya mock pembentangan, tapi nanti lepas next time tak akan ada alasan kamu untuk RM48 tu tak ada. Okay? Sebab orang nak tengok ni betul-betul, sebab ni adalah first perception penilai untuk tengok kamu punya program. Alright? Boleh next time. Okay, terima kasih. Lagi bawah. Cikgu tahu kamu ambil ni daripada Baim. Bak tukar nama pengetua tu. Okay. Alright. Okay, that's all from me. Thank you so much. It's very good. Okay, komen untuk kumpulan 2 sampai kumpulan 4. Tadi saya termiss. Kalau boleh, sebelum mulakan pembentangan, kenalkan diri dulu. Dan ini kan dari badar kan, walaupun korang bukannya semua badar, kumpulan satu kejap.
Kumpulan satu, ada ALK, ada bandar, ada BWP kan. Tapi macam for this case, sebabkan pembentangan untuk bandar dan pretend lah korang presiden bandar ke, setiausaha bandar ke apa ke. Macam, so that nampak macam benda ni macam benda betul lah. Okay, kumpulan dua sampai kumpulan empat nanti make sure perkenalkan diri dulu, cakap lah kalau ini program peers, cakap korang semua dari peers, presiden ke, setiausaha ke, bendahari ke apa ke. Tapi untuk kumpulan satu, tahniah. Nanti kita orang akan bagi review dan akan evaluate dan share the review lah. Okay, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Kumpulan dua, kalau dah ready, boleh unmute, boleh share screen. Sekejap, kumpulan dua ada semua orang ke? Adam, Anisha, Alia. Anisha. Ada semua cukup. Adam ada, okey. Oh, Alia masalah. Okey. Kalau dah bersedia, boleh mulalah. Beri kami sedikit masa untuk share screen. Okay, okay, dah nampak. Assalamualaikum, selamat petang, selamat sejahtera, salam satu Malaysia dan salam cinta akan budaya dan bangsa kita. Jadi, saya sebagai Presiden Badan Wakil Pelajar Sesi 2020 dan 2021 berserta setiausaha Badan Wakil Pelajar 2020-2021 dan Bendahari Badan Wakil Pelajar Sesi 2020-2021 akan membentangkan kertas kerja yang telah dilakukan oleh pihak kami untuk mengadakan program Show Us Your Culture pada 24 November sehingga 2 Disember 2020. Seterusnya, kita pergi kepada mukadimah ataupun titik penting bagi kertas kerja ini, iaitu tujuan. Kertas kerja ini bertujuan untuk memohon kebenaran pihak pengurusan MRSM Taiping agar dapat meluluskan dan mempertimbangkan perkara yang pertama, iaitu permohonan bagi pelaksanaan program Show Us Your Culture. Kedua, permohonan peruntukan bagi pelaksanaan program ini. Seterusnya, kita berbalik semula kepada latar belakangnya. Jadi program ini diadakan bagi mengisi masa lapang para pelajar tingkatan 4 semasa perintah kawalan pergerakan PKP berlangsung disebabkan terlalu banyak PKP 1.0, PKP 2.0 dan PKP 3.0. Maka kami bersepakat untuk mengadakan satu program yang memberi manfaat kepada semua pelajar. Dan tujuan utama program ini juga diadakan untuk memastikan masa lapang para pelajar tingkatan 4 diisi dengan aktiviti berfaedah. Jadinya, aktiviti ini sangatlah memberikan impak yang positif kepada mereka. Dan mereka tidak membuang masa melakukan perkara-perkara yang tidak berfaedah. Seterusnya, program ini juga dilaksanakan di bawah kelolaan Badan Wakil Pelajar Sesi 2020-2021. Dan juga dipantau oleh Guru Penasihat Badan Wakil Pelajar. Kita pergi pula kepada objektif kita. Jadinya, kita mempunyai tiga objektif yang sangat penting dan perlu diketahui.
objektif yang pertama ialah untuk melahirkan pelajar yang mempunyai rasa cinta akan budaya dan adab resam supaya mereka tidak leka malah lagi dengan budaya-budaya dan adab resam agar tidak ditelan zaman. Seterusnya, kita akan melaksanakan objektif program ini adalah untuk program ini adalah untuk melaksanakan program Show Us Your Culture untuk mendedahkan pelbagai budaya kaum-kaum yang lain seperti kaum Melayu, kaum Cina dan kaum India dan pelbagai kaum yang lain. Akhir sekali, objektif program ini adalah untuk melahirkan pelajar yang berfikiran terbuka kerana mereka memiliki ilmu pengetahuan tentang budaya-budaya kaum yang lain. Saya berikan seterusnya kepada ahli yang lain. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, baiklah, kita teruskan dengan justifikasi bagi program Show Us Your Culture. Yang pertama, program ini adalah salah satu platform buat organisasi BWP sesi 2021 untuk mengendalikan program secara kecil-kecilan. Yang kedua, program ini adalah untuk menerapkan sedikit demi sedikit rasa ingin tahu tentang budaya masyarakat lain. Seperti yang kita tahu, Malaysia merupakan negara yang terdiri daripada pelbagai kaum. Jadi, BWP sesi 2021 ingin membolehkan lagi para pelajar mengetahui tentang kaum-kaum tentang ciri-ciri dan perkara tradisional kaum-kaum lain seperti pakaian mereka. Okey, perkara yang seterusnya ialah pelaksanaan program. Program ini melibatkan ahli badan wakil pelajar sesi 2021 dan seorang wakil homeroom dan pelajar tingkat tempat yang ingin turut serta. Kami mewajibkan wakil homeroom dari setiap homeroom supaya dapat memeriahkan lagi program ini. Program ini bermula pada 24 November sehingga 2 Disember 2021. Typo. Ahli jawatankuasa telah dilampirkan pada lampiran A. Okey, sebenarnya program ini adalah antara kerjasama antara MRSM Taiping, MRSM Merbuk dan beberapa MRSM yang lain. Oleh itu, apabila peserta menyertai program ini, mereka akan menerima CJ daripada MRSM Merbuk. Sebenarnya program ini adalah peringkat negeri kerana kami bekerjasama dengan MRSM lain. CJ yang mereka dapat tu CJ negeri, so nilai untuk PGA skim mereka adalah tinggi. Seterusnya saya serahkan kepada Emisha Afina. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih kepada saudari Alia Maisara. Nama saya ialah Emisha Afina binti Zulkifli selaku Bendahari Badan Wakil Pelajar 2021. Saya akan menerangkan tentang implikasi kewangan bagi program Show Us Your Culture. Jadi, seperti yang telah dinyatakan, program ini memerlukan wang berjumlah RM150 untuk menjayakan pertandingan video terbaik dan menarik. Jadi, untuk tempat pertama, kami akan memberikan hamper bernilai RM60 kepada pemenang tempat pertama. Seterusnya, hamper bernilai RM50 kepada pemenang tempat kedua dan akhir sekali hamper bernilai RM40 kepada pemenang tempat ketiga. Jadi sebagai penutup, kami berharap agar pihak maktab dapat meluluskan permohonan kami untuk program Show Us Your Culture. Sekian, terima kasih. Terima kasih kumpulan dua. Saya ada beberapa soalan. Soalan pertama, tadi ada cakap yang program ini adalah kolaborasi dengan MRSM lain dan sijil akan diberikan oleh MRSM Merbuk. Kenapa sijil diberikan oleh MRSM Merbuk dan bukannya oleh MRSM Taiping? Sebenarnya, kita akan ada dua sijil. Satu daripada pihak maktab, satu lagi daripada MRSM Merbuk. Sebab sebenarnya program ni idea asal daripada MRSM Merbuk dan mereka mengajak MRSM Taiping untuk
sama-sama bekerjasama untuk program ni lah. Jadi kami membuat keputusan untuk bekerjasama, jadi mereka akan bagi juga CJ tu kat kita sebab program adalah dari satu negeri, daripada negeri yang berbeza. Okay, faham. And then kalau tengok implikasi kewangan, ada hadiah tempat pertama, kedua dan ketiga. Tempat pertama, kedua dan ketiga itu adalah dalam MRSM Taiping ke ataupun keseluruhan? Dalam MRSM Taiping. Dan kalau so maknanya tak adalah pemenang keseluruhan. Kalau combine dengan MRSM Melbourne tak adalah. Yang keseluruhan tu depa just nak buat gambar peserta tu depa akan post dekat setiap IG HRC MRSM lain. Okay. Depa just supplykan CJ. Faham, faham. So maknanya okay. Dan berapa MRSM yang terlibat? Lebih daripada 10 MRSM. Okay, so maknanya semua MRSM akan post gambar, post video dekat IG masing-masing je lah. Tapi hadiah semua akan diperuntukkan mengikut MRSM masing-masing. Ya. Yeah. Okay, faham. Juri lain ada soalan? Kalau tak ada apa-apa soalan lain, Cikgu Asya okey ke? Cikgu Asya dengar ke? Assalamualaikum, saya tak ada soalan, cuma saya nak sampaikan penambahbaikan yang boleh dilakukan. Untuk presentation kertas kerja ni, saya rasa it is preferable to present in PDF so that there will be no like editing tools and then tak larilah kertas kerja tu. And then for the presenting screen, it is better for you to on the do not disturb mode or so that your notification won't be show off lah. And for the presentation, semuanya saya rasa sangat confident, it's good. However, one thing that could be improved is informality. Ada saya perasan campuran bahasa semasa presentation. Maybe masa Q&A is acceptable, but masa presentation, make sure that you are more formal. Thank you. Okay, thank you for it. I nak tambah. So bagi saya, tujuan atau belakang dan objektif memang sangat clear. Memang boleh ikut satu persatu, memang boleh faham betul-betul apa yang program ini cuba untuk apa objektif program ini lah. Dan flow bagus, cumanya kalau boleh, sejauh ini online, so online macam susah sikit, tapi kalau boleh flow between presenters tu make sure smooth lah. Jangan ada tiba-tiba ada stop 30 saat ke, 1 minit ke, sementara nak tunggu speaker lain bercakap. Maybe ada internet connection apakah, itu okay. Cuma kalau kita boleh elakkan, cuba elakkan sebab takut tak nampak, macam tak tahu siapa yang nak cakap seterusnya. But other than that, okay, tak ada masalah. Azri, ada apa-apa? Saya rasa sebab semua point yang saya nak tegur semua tadi sentuh, so tak ada apa-apalah. Dah semua confident, baik. Itu je. Okay. Kalau tak ada apa-apa, thank you. Kumpulan dua. Good job. Tanya. Terima kasih atas teguran. Okay. Kumpulan tiga, kalau dah sedia, semua dah ada ke kumpulan tiga? Tak cek pun. Tiga. Ya, sila. Alizarin, okay, dah ada. Kumpulan tiga, kalau dah ready boleh buka mic, buka video and boleh share screen lah. Sekejap. Okay, tak apa. Nak edit sikit. Sementara itu kumpulan 4
Ahmad Bilal memang ada masalah. Syazliani. Ah, ya, dia internet dia masalah. Oh, okey. Tapi korang dah ready nak present eh? Ada. Boleh ke present kalau tanpa dia? Ah, boleh, boleh. Okey, alright. Hi, sorry. Boleh tak kalau kita orang group 3 nak minta izin untuk next turn kejap? Sebab ada masalah teknikal lah. Kenapa ya? Sebab PDF ni satu iPad battery I habis untuk iPad. I tengah-tengah chat sekarang on the way on. Oh, okay. Kalau aku belum pak, okay? Belum pak dah ready ke? Yeah, present. Sorry. This. Belum, belum. Kumpulan tiga, kalau present, kalau orang lain present tak boleh, kena iPad tu juga. Sebab file tu ada dekat iPad ni, tak send dekat group lagi. Tak apalah, kalau lompat pun tak ready, kita tunggulah kejap 5 minit, boleh ke?
Hello. Hello. Yep. Alright. I dah dapat the file. Okay. Kejap. Okay. Okay, boleh nampak ke? Belum lagi. Sekarang dekat Zoom. So, okay. Pergi dekat file. Okay, boleh. Okay. Yep. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, jadi pada hari ini saya Muhammad Alif Zahrin Shah bin Badli Shah selaku Presiden Ahli Lembaga Koperasi 2021. Jadi pada hari ini saya ingin membentangkan serba sedikit tentang kertas kerja kami, iaitu berkaitan dengan program Hari Keusahawanan. Jadi seperti yang kita tahu, kertas kerja ini untuk membuat program hari keusahawanan dan telah dianjurkan sendiri oleh Ahli Lembaga Koperasi sesi 2020-2021. Baiklah, kita teruskan dengan tujuan yang pertama. Baiklah, tujuan bagi program ini iaitu hari keusahawanan ialah untuk meminta kebenaran daripada pihak pengurusan MRC Taiping untuk meluluskan pelaksanaan hari keusahawanan ini, dan juga untuk memohon kepada pengurusan MRC Taiping untuk meluluskan peruntukan kewangan bagi program hari keusahawanan. Jadi seterusnya ialah latar belakang untuk program ini. Jadi program ini merupakan satu inisiatif yang diambil oleh Ahli Lembaga Koperasi untuk diadakan dan memberi pendedahan kepada para pelajar MRC Taiping sendiri ia seperti pendedahan awal sebagai seorang pelajar untuk menyelami bidang perniagaan dan berurusan dengan orang, dan perkara ini sendiri dapat menambah skill untuk berkomunikasi dengan orang. Okay, jadi program ini dapat memastikan pelajar itu sendiri dapat mempersiapkan diri untuk menyambung pucuk kepimpinan organisasi pada masa akan datang. Baiklah, di sini dia mengatakan untuk menyambung pucuk kepimpinan organisasi. Jadi seperti yang kita tahu, apabila kita berada dalam badan kepimpinan, kita sendiri perlu mempunyai skill berkomunikasi yang bagus. Jadi dengan adanya program Hari Keusahawanan ini, kita dapat mengasah
skill untuk kita berkomunikasi dengan orang, dan kita juga dapat mempelajari banyak cara untuk berurusan dalam bidang perniagaan. Jadi seterusnya ialah objektif. Baiklah, objektif bagi program Hari Keusahawanan ini ialah seperti yang tertera di situ, program ini objektifnya ialah untuk memberi peluang dan pengalaman kepada pelajar untuk mendalami dan mengelola bidang perniagaan. Dan seterusnya, dapat menonjolkan bakat para pelajar yang mempunyai kognitif dan kreativiti yang berbeza. Dan akhir sekali ialah merapatkan hubungan silaturahim dalam kalangan warga MRC Taiping serta ahli sesama organisasi. Baiklah, seperti yang kita tengok, apabila objektif mengatakan ia dapat memberi peluang dan pengalaman kepada pelajar. Jadi di sini kita tahu apabila program Hari Keusahawanan ini diadakan, pelajar-pelajar dapat menyertai program tersebut dan mengambil peluang dalam setiap aktiviti yang ada, seperti berniaga, seperti pameran dan juga cabutan bertuah. Jadi para pelajar juga dapat menunjukkan bakat para pelajar, seperti bakat untuk berkomunikasi dengan orang ramai, bakat untuk berniaga dan seterusnya, dapat merapatkan hubungan silaturahim. Baiklah, seterusnya saya serahkan kepada Alia Izzati. Terima kasih kepada saudari Alip sebentar tadi. Baiklah, saya Nur Al-Izzati binti Nordin daripada Ahli Jawatan Kuasa Asrama akan menyambung pembentangan untuk program ini. Baiklah, seterusnya adalah penyertaan. Kami menyasarkan seluruh warga Emerson Taiping untuk menyertai program ini. Seperti yang Cikgu Aisyah tegur sebentar tadi, jadi saya akan betulkan di sini bahawa kami menyasarkan 550 orang warga Emerson Taiping untuk menyertai program ini. Kita bergerak kepada jawatan kuasa program. Untuk pengarah projek, Muhammad Ali Zaharin Shah bin Badli Shah, seperti yang saudara sebentar tadi. Untuk timbalan pengarah, saya sendiri, Nur Ali Izzati binti Nordin. Untuk setiausaha, ahli kumpulan kami yang seterusnya, iaitu Nur Asilah binti Muhammad Ramazan. Dan ahli jawatan kuasa yang terdapat dalam program ini adalah ahli jawatan peralatan, ahli jawatan kuasa peralatan, ahli jawatan kuasa protokol, ahli jawatan kuasa poster dan juga ahli jawatan kuasa hadiah. Untuk ahli jawatan kuasa peralatan, ahli jawatan kuasa ini akan menguruskan bahagian penyediaan keperluan program seperti meja, helai dan papan kenyataan. Manakala untuk ahli jawatan kuasa protokol, beliau akan menguruskan bahagian apabila datangnya ahli VVIP pada hari tersebut. Manakala untuk ahli jawatan kuasa poster, beliau akan menguruskan bahagian poster untuk mempromosikan gerai-gerai yang akan ada di Hari Keusahawanan nanti. Untuk ahli jawatan kuasa, pada hari tersebut kami akan mengadakan cabutan bertuah dan beliau akan menguruskan hadiah berkenaan cabutan bertuah nanti. Baiklah, kita bergerak kepada seksi yang seterusnya, iaitu tentative program. Aktiviti ini akan diadakan pada tarikh 21 Jun 2021 dan pada hari tersebut pada pukul 8 pagi bermulanya perhimpunan pelajar dan tetamu, manakala pada pukul 8.15 pagi ucapan pengetua akan berjalan dan diteruskan dengan ucapan perasmian tetamu jemputan. Untuk 9 pagi pula, jualan gerai akan mula dibuka dan juga aktiviti jualan akan dijalankan. Jadi apabila tibanya pukul 9 pagi ini, pelajar yang mengambil bahagian akan bergerak ke gerai masing-masing dan memulakan jualan mengikut kehendak mereka. Seterusnya pada pukul 12 tengah hari, penyampaian hadiah cabutan bertuah yang telah dijalankan sebentar tadi akan disampaikan. Penyampaian hadiah ini akan dijalankan oleh pengetua cemerlang Emerson Taiping sendiri. Pada pukul 12.30, aktiviti ini akan bersurai dan pada pukul 1 petang kami menyasarkan bahawa tempat tersebut sudah siap dikemas dan bersurai. Baiklah, setakat itu sahaja daripada saya. Saya akan berikan kepada saudari Asila.
Terima kasih Izzat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Asila binti Muhammad Ramadzan, selaku setiausaha ahli lembaga koperasi bagi sesi 2021. Baiklah, saya akan sambung pula dengan keperluan bagi program yang akan dijalankan ini. Boleh dengar clear ke? Boleh. Jadi bagi keperluan, kami memerlukan 24 buah meja dan 2 buah heller. Tapi keperluan ini telah ada di telah tersedia di maktab. Jadi keperluan yang memerlukan kos hanyalah 3 buah papan pameran untuk pameran yang akan dijalankan pada hari tersebut dan menggunakan kos sebanyak RM150. Baiklah, seterusnya. Bagi penutup, diharapkan agar pihak pengurusan MRC Taipei dapat meluluskan pelaksanaan program dan permohonan peruntukan bagi program Hari Keusahawanan ini. Jadi sebarang pertanyaan boleh hubungi mana-mana nombor yang tertera di atas seperti tadi. Sekian itu sahaja daripada kumpulan 3. Terima kasih. Okey, terima kasih kumpulan 3. Pihak juri ada soalan ke? Saya tak ada apa-apa, cuma ada komen. Okey, kalau tak ada soalan, saya boleh teruskan dengan komen. First, good job kumpulan 3, sangat clear dan bagus kalau kita boleh pergi kepada kos implikasi kewangan yang ada meja dengan healer. Itu saya nak tunjuk yang itu bagus, walaupun meja dengan healer tak ada kos tapi still dimasukkan dalam table keperluan program ini, so that kita nampak yang sebagai organizer anda semua dah take this into account lah, dah fikir macam okay, kita perlukan meja, kita perlukan healer tapi semuanya ada dekat sekolah, so itu tak perlu bayar apa-apa pun, tapi still dah, kalau sekarang saya yang baca paper ni saya macam oh, okay lah, at least diorang dah fikir benda-benda ni semua, so macam insyaAllah okay, so bagus, good job. AJK, setiap AJK tadi dah terang betul-betul AJK protokol kena buat apa, peralatan buat apa, poster buat apa, hadiah buat apa, bagus. Tak ada apa. Penyertaan memang tadi macam cikgu Aisyah sebut, so bagus sebab kita still sebut verbally 550 orang. So lepas ni just make sure kita letakkan elok-elok. Rasanya tadi ada yang some people yang sounded a bit nervous, tapi itu normal presentation kan, siapa dia tak nervous, tapi macam itu kita boleh perbaiki dengan kalau kita practice banyak kali, insyaAllah makin lama makin okay. And kalau okay, boleh scroll bawah sekali tak dekat penutup okay, penutup ejaan nama make sure betul lah, rasanya Puan Noriha, Noriha. So benda-benda ni kena make sure check lah, sebab ada certain orang yang memang particular benda-benda ni. Yes. Saya pada tu saya tak ada apa dah. Juri lain. Kurang. Satu lagi ni. Fazlan, Cik Wan Rohani tu mesti nama penuh. Wan Rohani. Muhammad Alif Zahari Harun. Nama penuh. Kena letak nama penuh. Betul. Okey. Saya nak touch lagi satu benda. Azri yang cakap dengan kan? Boleh je. Saya nak touch bahagian jawatan kuasa tadi. Boleh scroll. Saya perasan ada difference in font size. Size perbezaan size font. It is better if you want to print, make sure font size semua nampak regular lah. Semua nampak sama. Tak ada nampak kecil, nampak besar. Sebab benda ni akan nampak a little bit informal. And for the real presentation, if you present to pengetua higher up, make sure you will be more prepared and what happened earlier will not happen again lah. Okay, that's all. Otherwise, great presentation. For me, untuk saya, presentation okay, cuma satu formality ni sebab for message dan message tu agak tak baik. Ya, yeah, so boleh follow apa yang Hurun cakap tadi lah. Boleh ni kan dekat iPad kan, buka do not disturb yang lambang bulan tu.
Yes. Lepas tu yes. Kalau kertas kerja betul, make sure nama program betul sebab tadi nama salah kan, ikut evolution kan. And lepas tu tadi nama font size dah sebut. Cuma I think benda yang bagus tu dibuat kalau macam untuk readiness, maybe tadi ni boleh buat macam bukan seorang je dah pegang. So maybe ada orang yang akan ada backup. Itu my suggestion. So, yes. Backup plan is important. Okay, kalau tak ada apa-apa dah. Thank you Juri, Urun, Azri. Terima kasih Guasa. Kalau tak ada apa-apa dah. Thank you Group 3. Good job. Tahu ada masalah teknikal tadi. Yep, good job. Sekejap, bagi cikgu tengok dia ada heater eh tadi. Dia ada heater footer eh, dia punya tu. Kat atas tu. Ada apa cikgu? Ada macam ditulis program cuba atas sikit, atas sikit. Okay, ni kamu tu dia program hari keusahawanan ni kan? Macam tergantung lah. Jadi kalau kamu nak bagi nampak dia menarik sikit, kamu letak program hari keusahawanan, tarikh dia. Tak tarikh. Program hari keusahawanan 2021. Ah, lepas tu tarikh. Tarikh dia kat bawah, bila nak buat ni. Oh, okay. Untuk header. Ah, untuk header, yes. Header. Macam ni. Ah, ni, ha, okay. Okay lah. Rasa tak lewat. Rasa ni okay. Ha. Okay, thank you. Terima kasih. Thank you. Good job. Good job, good job. Okay. Kumpulan 4. Okay ke Bilal? Okay ke Bilal? Internet you okay ke? Tak okay sangat. Okay, kalau tak okay sangat, tak apa. Yang lagi dua dah ready ke? Dah. Dah. Okay, kalau dah ready boleh mula. Kejap, kumpulan 4 dah hantar email ke? Dah. Dah. Oh, siapa lupa hantar? Nak tulis kumpulan. Siapa hantar? Tazliani. Email dia Fia. Tak apalah, lagi aku cari. Okay, tak apa. Tak apa, tak apa. Boleh, boleh mula dulu. Boleh nampak ke? Boleh, boleh. Sekarang nampak dekat Zoom lagi. Oh, okey. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Boleh dengar suara saya ke? Boleh, clear. Okey. Program yang akan kami jalankan adalah ceramah masa hadapan Palestin. Anjuran Badan Dakwah. Sebelum tu, nama saya Nur Syazali Nashita. Jawatan saya ahli jawatan kuasa ICT Pembimbingan Sebaya. Okey. Program yang akan kami jalankan adalah ceramah masa hadapan Palestin. Anjuran Badan Dakwah dan Rohani MRSM Taiping. Program ni akan dijalankan di Dewan Majlis Perbandaran Taiping. Tujuan program ni diadakan adalah untuk mendapatkan penilaian serta kelulusan daripada pihak maktab untuk menganjurkan program ni
di luar mata. Latar belakang dia, program ceramah masa hadapan Palestin ni satu inisiatif daripada pihak Badar Emerson Taiping untuk mengadakan, memberi pendedahan kepada golongan muda, golongan muda ataupun para pelajar di kawasan Taiping. Penceramah jemputan kami adalah Amin Idris, pendakwah bebas yang terkenal. Objektif, menerangkan keadaan semasa di Palestin, membuka minda pelajar terhadap kezaliman yang dilakukan oleh Israel terhadap Palestin dan menerapkan semangat jihad kepada para pelajar. Penyertaan, kami membuka penyertaan ini untuk pelajar di Sekolah Menengah Kelian Pau, Sekolah King Edward, Sekolah Menengah Sains Raja Tun Azlan Shah dan Emerson Taiping. Sasaran penyertaan kami adalah 400 orang pelajar dan 8 orang guru. Seterusnya saya serahkan kepada Laba. Okay. Terima kasih Lia. Selamat sejahtera kepada semua. Nama saya Lawanya dan jawatan saya ialah Penolong Bendahari Persatuan Usahawan Muda. Baiklah, saya akan teruskan dengan jawatan kuasa program. Penasihat dan pegawai pengiring ialah Puan Nur Aisyah binti Mohd Hasim. Pengarah projek ialah Ahmad Bilal bin Syukran Saadnuddin. Pengurus operasi program dan pengawal kewangan ialah Nur Syazriani Nasyita. Dan akhirnya pengurus keselamatan, protokol pengurus makanan dan teknikal dan logistik ialah saya, Lawanya. Seterusnya ialah tentative program. Pada pukul 7.30 pagi, para pelajar dan guru-guru akan hadir ke Dewan MPT Taiping. Dan pada pukul 8, para pelajar akan bermula untuk berdaftar. Seterusnya, pada pukul 8.30, kehadiran tetamu kehormat dan majlis akan diteruskan dengan nyanyian lagu Negaraku dan Negeri Perak, bacaan doa, ucapan alu-aluan, ucapan perasmian. Dan pada pukul 10.30, ceramah masa hadapan Palestina, slot pertama akan bermula. Selepas itu pada pukul 12.30, para pelajar dan guru-guru akan makan tengah hari. Seterusnya, ceramah masa hadapan Palestina slot kedua akan bermula. Dan slot kedua akan berakhir pada pukul 4.30 petang. Pada pukul 5 petang, penyampaian sijil dan cenderahati kepada penceramah. Dan akhirnya pada pukul 9.30, majlis bersurai. Seterusnya ialah perincian program. Bagi slot pertama, pelajar-pelajar akan mengenali latar belakang dan sejarah Palestina serta memahami perkara yang berlaku di Palestina. Seterusnya, bagi slot kedua, pelajar-pelajar akan mengetahui cara untuk membantu golongan Palestina dan mengetahui peranan dan tanggungjawab mereka untuk menolong golongan Palestina. Okey, saya akan serahkan kepada Lia. Terima kasih. Terima kasih, Lakwa. Seterusnya, saya akan bentangkan implikasi kewangan. Pendapatan, kami akan minta sumbangan daripada sekolah-sekolah yang terlibat. Jumlah dia RM2,465. Perbelanjaan yang kami gunakan untuk bayaran sagu hati dan sijil. Sagu hati penceramah kami anggarkan dalam RM50 dan sijil untuk semua peserta yang terlibat 400 orang peserta dan anggaran jumlah dia RM1,200. Makanan pada waktu rehat kami akan sediakan sandwich untuk para pelajar, bihun goreng untuk guru dan juga penceramah
dan air mineral untuk semua orang. Keperluan program, kami memerlukan Dewan Majlis Perbandaran Taiping dan kerusi untuk semua pelajar dan juga penceramah. Keperluan ni disediakan oleh pihak Dewan Majlis Perbandaran Taiping. Seterusnya penutup. Untuk tinggi harapan kami agar program ini dapat dilaksanakan kepada semua sekolah yang terlibat supaya dapat membuka minda para pelajar tentang isu yang berlaku di Palestin, khususnya lagi kepada MRSM Taiping. Segala kerjasama yang diberikan, kami akhiri dengan ucapan terima kasih. Okey, boleh pergi dekat slide balik tak? Inilah sikit bawah tu tak ada apa ya? Okey, pergi second page. So okey, alright. Okey, pertama ejaan Palestin tu mesti betul lah. Tajuk eja betul BM, P-A-L-E-S-T-I-N, tapi sini ada Palestina, ada Palestine, Palestine yang ada E kat belakang tu English. So make sure consistent guna semua E, semua Melayu lah, bahasa Melayu. Selain pada tu, ejaan yang lain semua okey. Tadi masa mula-mula ada dengar penggunaan kata-kata informal, so benda tu boleh diperbaiki. Flow okey. Dan walaupun ada salah seorang ahli tak boleh serta sebab masalah teknikal, tapi still nampak yang lagi dua prepared lah untuk present, so bagus. Selain daripada tu, Huran ada apa-apa? For the spelling inconsistency regarding Palestine, Palestina and Palestine, I would like to suggest after this, if you want to present formally, or make sure at least there is one person in charge untuk semak ejaan, font size, format. So semuanya ni lah, smooth je, tak ada yang satu macam ni, satu macam ni. And then untuk pengenalan tadi, kan ada the first presenter tu terlupa nak kenalkan diri. So I would like to suggest if after this you ada sebut dulu tajuk before kenalkan diri, and then you teringat nak kenalkan diri, you jangan macam maaf. You boleh teruskan cakap je tajuk, and then you boleh proceed with, sebelum saya meneruskan pembentangan, saya ingin mengenalkan diri, nama saya adalah etc. And then you proceed with your presentation. This way you akan nampak more confident and you tak nampak macam you make a mistake. So that is one tip. Otherwise it is a good presentation. Thank you. Thank you. Azri, ada apa-apa nak tambah? Bagus, banyak isi saya orang dah cakap dah. Bagus. Yang lain tu confident walaupun kejadian seorang sebab masa tu. I want to add about the penasihat and pengawal pengiring. Are you referring to Cikgu Aisyah? Here? Yeah. Or this. Sandquest program. If so, I think Puan Nur Aisyah is salah lah kalau you kena concern with the status of the person lah. Okay. That's on. It's sensitive. Sometimes kalau you present to higher ups, small mistake like this yang akan buat you repeat kerja. So that is waste of time. Setuju. Kalau tak ada apa-apa, Cikgu Aisyah macam tak ada. Okay. Thank you semua. Thank you kumpulan 1 sampai kumpulan 4. Kumpulan 4 bagus. Sangat clear. Dan kita orang dah dapat juga email untuk 4-4 kumpulan. Tak sempat nak check lagi. But we'll let you know lah. Alright. Kalau tak ada apa-apa, rasanya Baim dah ada share link untuk semua orang berkumpul. So boleh proceed dengan masuk link tu dululah. Ada kan? Link tu link ni lah. Oh yeah. Lol.
mesti je kat sini. Kalau sementara tu mungkin you guys boleh tolong boleh apa nak terus buat semakan ke email tu. Oh, maknanya nak guna link ni nak discuss, tak apalah. Sekejap kita orang lari kejap. Lari kejap kan? Boleh lah, boleh juga. Jomlah, kalau nak buat live terus kat sini pun tak apa. Tak sempat tengok lagi. Kejap. Eh, yang lain dah habis ke? Belum, ada lagi. Oh, dah jadi macam dah jadi macam control room dah. Ada banyak screen. Banyak ni kita belajar tau. Even myself pun belajar banyak ni. Dengan tata bahasa, penggunaan bahasa aku tunggal langgang semuanya. Kemain cakap dekat orang jangan informal. I pun kerabu BM. Rasanya kumpulan lima tak hantar lagi lah. Bukan grup ni kan? Bukan. Cek grup lain. Grup 11 tengah Q&A lagi. Rasanya kumpulan 1 sampai kumpulan 4 ni boleh. Kan nak pergi mana, nak pergi toilet ke apa ke, dipersilakan. Rasanya lambat lagi ni, lagi 10 minit ke. Sekejap lah, Azri dengan Hurun, I buat link baru. Alright. Oh, tak boleh cawan. Azri dengan Azri dah dapat kan link? Cuba try, boleh masuk tak? Dah je try. Kurang cuba try, ayah dia bagi Teams.
Fazlan.
Semua okey ke? Okey. Okey, alright. Eh, kita tunggu ada satu group lagi tak habis ni. Last group. Juri-juri semua dah check email masing-masing? Anwar dah check email? Iman? Oh, sedang eh? Okay, alright. Untuk makluman Cikgu Syarina dengan Cikgu Aisyah, saya pun dah CC-kan pada Cikgu juga semua email-email tu. Untuk Cikgu sajalah tengok. Saya rasa mungkinlah ada banyak juga nak komen nanti. Ini mana satu ni? Okay, pelajar-pelajar yang dah masuk ni, make sure apa format nama dalam Zoom ni ikut yang seperti awal-awal eh, macam kawan-kawan lain buat tu. Ada nombor grup, nama penuh dengan dalam kurungan SKP yang mana satu. Baim, isu lipas lah. Isu lipas. Alah, terlepas. Aduh. Tapi okey lah tengok. Oh, ada tulis untuk makluman yang berhormat Tuan Noreha. Dia Puan Noreha. Panggilan Puan Noreha. Cuma dekat atas yang panggilan atas tu kena Tuan. Walaupun dia perempuan. Tu je cakap. Walaupun dia perempuan, panggilan atas tu Tuan. Tapi untuk kita highlight pada dia, Puan. Puan Noreha. Faham ke tidak? Okay. Puan Noreha ni ada gelaran yang berhormat ke cikgu? Dia tak ada. Dia yang berusaha. Dia bukan Dia tulis kat sini kepada yang berhormat Puan Noreha. Ui, ngeri tu. YB. Dia apa? Dia YB. Wakil rakyat. Yang berhormat ni untuk wakil rakyat saja. Kan? Anwar ni ya YB. Yang berjauhan. Anwar. Kan? Okay? Yang berhormat ni hanya untuk YB saja, untuk wakil rakyat. Tapi yang pengetua kita yang berusaha. Yang berusaha Puan Noreha. Tapi dekat atas surat tu, Tuan tu betul. Siapa punya kumpulan ni? Ayuni. Ayuni betulkan Ayuni ya? Okey Ayuni ya? Oh, baik cikgu. Okey. Tak apalah.